Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya daripada kumpulan H untuk lab engineering mekanik. Nama saya Elya Fatiha binti Rosli, 14 PEM 19F 1048 bersama ahli kumpulan saya iaitu sebut nama. sebut nama. Danial bin Muhammad Azim. Dan saya Amirah Nadilah binti Apindi. okey, kita orang sebagai untuk lab engineering mekanik, kita orang dibagi tugas dalam grup kumpulan H untuk membagi-bagikan tugas. Saya menjadi ketua kumpulan Amirah dan Danial. So saya akan bagikan tugas masing-masing untuk memudahkan kita orang complete report kita. So dekat sini kita terbahagi pada objektif, teori in production, nombor 3 equipment, nombor 4 adalah prosedur, cara-cara berdasarkan video, result dan calculation dan discussion. Takkan aku cakap seorang. Kita Dia kena bincang. Kan? Okey, korang boleh cakap. Nanti yang ni kau cut lah. Boleh. Kan ada 9 tu kan. 9 perkara tu kan. Objektif, introduction apa semua tu kan. Ya. Kita nak bagi macam mana tu? Macam mana pendapat Mira? Nak ambil 3 seorang ke? Macam aku, maybe aku buat kira-kira. Okey. Kau nak mau pada kira-kira calculate untuk yang report tu lah. So kalau Daniel nak pilih yang mana? So kita kena bagi-bagikan tugas. Okay. Kalau aku, saya siapa nak buat ni? Objektif. Objektif. Lepas tu? Kalau saya pula, saya pilih untuk buat prosedur dengan discussion mungkin. Okey, kalau macam tu saya ambil lah equipment. Lagi apa nak ambil? Kalau yang macam equipment ni kita base daripada video yang puan bagi. So dekat dalam video tu ada 7 kan. So nanti Daniel kena terangkan 7 equipment tu serta dengan function dia sekali. Okay. Mira pilih. Kalau Mira pilih untuk calculate untuk penerangan kira-kira, Mira pilih set nombor berapa? Set A dengan B. Cuba terang. A dengan B Apa? Ada yang nak buat kira-kira sekali ke? Nanti kita orang akan bincang sama-sama untuk dapatkan keputusan ni lah akhir dia kan. Tapi kalau macam Mira boleh terangkan daripada gambar raja dia sampai akhir kan. So Mira kalau macam dia punya macam jalan kiri tu Mira kena tunjuk lah kan. Betul.
Lepas tu Mira guna formula apa untuk selesaikan set 1 tu? Semua set ni sama je. Method je. Kita parallelogram method dengan triangle method. Mira ada macam tengok rujuk mana-mana tak dari untuk siapkan kertas kerja kita tu. Mira ada tengok macam daripada buku ke, tanya puan ke, macam mana? Puan dah bagi formula dia. So Mira terus ikut je lah formula tu. Kalau macam Danial buat objektif kan? Danial nak buat objektif, so objektif dengan conclusion. Objektif dengan conclusion. Dapat kan? So apa lagi objektif dengan conclusion. So saya ambil selain daripada korang lah. Kalau Mira terangkan pasal macam kira-kira yang last sekali, Daniel pasal objektif dengan discussion, dia akan ambil yang mana yang tak ada untuk completekan perbincangan kita. Macam kalau macam teori tu Elya akan cakap macam poin-poin je lah sebab lebih senang untuk faham lah. Rasanya tu je kot untuk perbincangan pengagihan tugasan. Okay. Settle. Terima kasih. Assalamualaikum. Good afternoon to all. My name is Muhammad Danial bin Muhammad Azim. Today I'm going to talk about objective of force. The objective is the first to show how to add force and resolve. The second to express force and position in Cartesian vector form and explain how to determine the vector magnitude and direction. The third is our objective was to use the force table to out the mass of the resultant and degree of the resultant. The last is to study the addition of vector by establishing a sum of three known force and apparently determining the resultant force magnitude and direction. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Elya Fatiha binti Rosli, 14 DM 19F1048 dari kelas STEM 3B, dan saya juga daripada kumpulan H bersama Nur Amirah Nadilah dan Muhammad Danial. Kita orang 3 orang daripada kumpulan H akan menerangkan tentang kita orang punya lab ni. Tapi lab kita orang ni berdasarkan video yang Puan Mia bagi, sebabkan kita dalam belajar online, so kita hanya berdasarkan video dan presentation kita pun video kita akan combinekan. Okay, kita tak akan tunjukkan secara face to face disebabkan pandemik sekarang. So saya sebagai ketua kumpulan, saya telah mengagihkan kerja dan tugasan kepada ahli-ahli grup saya untuk memudahkan kita punya report dan video lebih senang dan cepat dibuat lah. So kita orang telah tengok video yang Puan bagi. Saya, Elya, akan terangkan part saya, iaitu teori, introduction dan prosedur, cara-cara step by step yang ditunjukkan dalam video tersebut, iaitu dalam force table yang diterangkan oleh lecturer lelaki. Dan saya telah tulis dan catat, dan saya akan terangkan secara point by point. Okay. First of all, saya akan terangkan theory and introductions, but in English, and I hope Puan Mia. First of all is scala and quantity have magnitude and
and a unit but no direction. Examples such as quantity will be mass, energy. Mass and energy adalah salah satu daripada example yang tak perlukan directions. Okay, the second is quantity such as displacement, velocity and a force, a vector and process magnitude, and a unit and a directions. So kat situ kalau korang boleh faham, displacement, velocity and a force adalah process magnitude yang telah ditetapkan. So sebelum menambahkan kita punya perform, all vector must be unit and directions and must be energy. Okay, so all decrementis is into x, y and z. So kita orang telah gunakan paksi x, y, z sebagai sudut utama. Tak kisahlah mana-mana pun, memang paksi x, y, z selalu digunakan. Cuma z, kita menambahkan paksi z sebagai sudut untuk kita dapatkan string. Okay, dan kita menggunakan paksi tersebut untuk mendapatkan component value lah. Okay, then next is from theory introduction. From the component value and the resultant vectors, the magnitude, dan kita menggunakan paksi tersebut untuk mendapatkan component value lah. Okay, then next is from theory introduction. From the component value and the resultant vectors, the magnitude and direction are resultant vector determined through geometry. So we choose respect to the x-axis and the angle is measured through direction. So kita orang akan gunakan direction tu ikut angle yang betul untuk mendapatkan sudut-sudut yang tepat. Dan kita orang akan ulang 3 kali untuk mendapatkan 3 bacaan yang berbeza berdasarkan yang telah kita rekodkan tadi. So koordinat xy dan xy from the coordinate a and a theta cos. So kita gunakan formula ax equal a cos theta, and untuk y pula ay equal to a sin theta. So where a is the magnitude of a. On the other hand, if you know ax and ay, we can calculate the magnitude of force or form. So untuk calculate, saya akan serahkan kepada Mira dan Puan akan faham lebih detail untuk Mira terangkan satu persatu. Okay, itu adalah untuk teori sahaja. Terima kasih. Okay, the next is equipment and apparatus. The equipment is force table. Function the force table is simple physics lab apparatus that demonstrate the concept of the additional of force on a two-dimensional field. The second is pulley. Pulley of function is lift heavy object by changing the direction of the force on a flexible cable. Also consists a wheel with groove in its outer edge and axis. The third is weight hanger. A function weight hanger is device that is used to hook the set of weight in, has a mass of 5 grams and is mounted with a string which is simulated as weightless. The fourth is set of weight. Function is it as mathematical device. It is used for the sum, integral or average. Okay, thank you. Hal yang
Assalamualaikum, bersama saya Elya Fatiha dan seterusnya saya akan terangkan pasal prosedur berdasarkan video yang telah Puan send sebagai rujukan kita orang. So dalam prosedur tersebut adalah cara-cara atau step by step untuk melaksanakan force table. Okey, saya telah catatkan poin-poin penting dan saya akan terangkan kepada Puan. Saya harap Puan faham dengan lebih lanjut. Seterusnya saya akan terangkan step by step of prosedur di dalam video lah. So the first step is first kita orang menggunakan equipment yang berada dalam video sebanyak 7 equipment, iaitu pulley, wide hanger, set of wide string, ring and protector serta force table. Untuk equipment saya serahkan kepada Muhammad Danial. Dia akan terangkan dengan lebih detail. Daripada equipment tu saya akan jadikan sebagai prosedur dan dalam prosedur ada equipment. So saya akan terangkan dengan lebih detail untuk equipment. Untuk prosedur. Okay, first untuk step yang pertama untuk prosedur force table ni adalah setiap hanger mempunyai berat 50 gram. Dan pemberat lain iaitu beban akan ditambahkan untuk mendapatkan jisim keseluruhan dan akan direkodkan dan dicatatkan. Untuk step yang kedua adalah kita disebabkan pandemik sekarang, kita orang tidak boleh buat secara face to face atau depan mata lecturer. Kita orang hanya buat video. Dan first kita orang akan setkan table like this untuk mendapatkan sudut dan kita pilih satu sudut sebagai kita punya rujukan. Dan setiap rujukan tu setiap satu sudut kita akan untuk mendapatkan sudut setiap spring. Okay. The next part is untuk yang ketiga adalah kita gantungkan pemberat dan laraskan sudut serta kita rekodkan bagi setiap berat dan hanger. Dan kita rekodkan untuk berapa sudut untuk mendapatkan kedudukan yang tepat. Dan kita akan ulang 3 more times untuk mendapatkan 3 bacaan yang berbeza dan kita akan rekodkan untuk kita dapatkan jumlah yang betul. Okey, step yang keempat adalah string utama, iaitu string tu adalah macam tali yang kita gantung menggunakan hanger dan kita letakkan beban. Okey, string utama adalah kita setkan 0 darjah. Dia ada 3. Dia macam 0 darjah, 120 darjah dan 240 darjah. So set yang string pertama kita setkan 0 darjah dengan pemberat yang telah ditetapkan. String yang kedua adalah kita laraskan 120 darjah dan dijadikan sebagai W1 dan W2 pula dilaraskan dengan kedudukan durakan bagi mendapatkan gambar raja beban. Untuk result kita akan rekodkan dan kita akan dapatkan keputusan dia serta kita akan buat dekat dalam report lah. Report tu kita akan bertulis tangan dan pun akan faham satu by satu. Hal ini demikian dia akan sebabkan ring tu adalah yang tengah-tengah dalam force table yang hanger akan pegang dia, string akan pegang dia dan dia tak akan menyentuh kawasan tiang, yang dia tak akan sentuh kawasan tiang. So bila ring tak sentuh kawasan tiang, bermakna bacaan dah boleh diambil dan boleh direkodkan serta dicatatkan di dalam report. Okey, yang seterusnya adalah akhir sekali bila kita dah mengambil bacaan dengan sudut W1, W2, kita gunakan nilai-nilai untuk melukiskan gambar rajah, atau lebih spesifik kita ambil semua poin-poin penting daripada yang kita buat prosedur. Kita keluarkan nota-nota atau nombor-nombor yang kita telah dapat dan kita laraskan untuk kita dapatkan satu keputusan result dengan lakar di dalam report. So end of my presentation of this part. So I hope Puan Mia enjoy my presentation of this group. Assalamualaikum.
I am Amirah Nadilah, and today I will explain how to get resulted with two methods. We have two methods, and it's called triangle method and parallelogram methods. For today, I will explain about set A. Number 1 is table 1. So for F1, we will multiply mass and gravity. So mass for F1 is 100 and gravity is 9.81. So the answer is 981 Newton. For F2, mass for F2 is 95. Multiply with gravity 9.81 and we will get 931.95 Newton. For F3, the mass given is 80. Multiply with 9.81, we will get 784.8 Newton. So F1, we will use triangle method. So equal to 981 cos 112i plus 981 sin 112j. We will get, for I, we will get negative 367.49i 909.57j. For F2, F2 equal to 931.95 cos 244i plus 931.95 sin 244j equal to, we will get I for negative 408.54 I, and for j we will get negative 837.63j. So for F3, F3 equal to 784.8 cos 0i plus 784.8 sin 0j, and we will get 784.8 I plus 0j. So then we will use parallelogram method. So we want to get resultant for x. We will take this I into the x and we will get 8.77 Newton. For resultant y, we will take j and we will get 71.64 Newton. We will use formula to get the resultant. So the resultant is 72.47 Newton, and this is how to get the angle. So this is the angle, and this is theta. So how to get theta is we plus the angle 8.20 plus 180, and we will get 188.2 degree. Okay, this is calculation how to get the data for table A. Table A is clockwise and table 2 is for counterclockwise. So I will show you calculation of table 2. The calculation was same, but for force we get a same mass.
we will use the same mass for every force. So F equal to mg. So m is mass 100 and 110, and we will multiply with gravity 9.81, and we get 179.1 Newton. So the calculation is same with table 1. So I will not explain how to get until data, because I have explained at table 1. So this is example questions for counterclockwise. Table 1 is clockwise and table 2 is counterclockwise. So it's still the same calculation. So that's all from me. Thank you.